see. Hi friends. The fish is in the special spot. Daddy is a super spot. Okay. The fish is in the location. Sport layer tu guna dalam tu barakuda ni pedikan ni kiri, ni mana steel yang tu steel ni ada extension guna tu mana ini ni, ni mana lead line cut tu mana tu 40 lb lead line ane, ini ni mana barakuda di sini ni ada foto, ada botol di kiri ni ada mana steel extension guna tu, barakuda di sini tu. Fish on. Fish on, fish on. Cerda. Barracuda. Saseya GORE. Ready for strike duty again. Ada strike orang yang tiri kena. Ada big size barakuda na. Wah si. Orang-orang nak strike kan, nallah size kan, pishe. Kena ni. Pulu sa? Yes, yes, yes. Indah ya ladi, ladi. Dah dah dah. Ha ha. Pungi orang mana? Pungat orang deh. Ini bagut bos, ini bagut bos. Tengok, tengok, tengok. Over tu. Over tu. Over tu. Over tu. Adik anda itu kan datang. Anggota ni balik ke? Yes, yes. Kors, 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 kors. Ayah, ayah, terima kasih. Balo. Nada. Masih tak? Ada. Ni pegang tu pegang tu, pegang tu, pegang. Ada. Aiyah, mabruk, mabruk. Dah dah, wow. Good size. Masya Allah, mabruk. Kan? Itu mana? Itu mana tiger le? Lure. Itu mana tu lure? Allah size.
സൂപ്പർ കൺഗ്രാറ്റ്സ്.